Assalamualaikum. Hari ni kita nak upgrade disk lah. Upgrade disk 4-port kembara. Depan pakai 4-port, belakang pakai 2-port. Sistem ABS semua okey. Semua tak kacau ABS. Handbrake pun semua okey. Okay, brake kita dah pasang depan belakang. Kita nak pasang stabilizer pula. Nak ganti stabilizer ah. Okay, kembara upgrade brake 2-port belakang. Yang depan pun kita nak ganti stabilizer. Yang depan ni pun dia kita nak ganti brake 4-port. Wah, besar. 355mm depan. Yang ni pun kita nak tukar stabilizer. Okey, dah siap. Kita nak pasang tayar. Boleh pasang tayar. 4-port je eh. Kembara je. Bukan ibu tau. Kembara je. Tengok kembara pakai belakang. Macam mana brek? 2-port tu.